Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya dan pelajar menggunakan Wakelet sebagai salah satu daripada aplikasi untuk berkolaborasi di antara pelajar dengan pelajar di dalam kelas dan juga untuk disebarluaskan kepada orang lain. Wakelet memang sangat membantu saya untuk menyimpan segala maklumat, berkongsi maklumat tersebut dan memberi peluang kepada murid pendidikan khas kelas saya untuk berkolaborasi. Terima kasih. Wakelet kerana menginspirasikan semua guru dan pelajar di SMK Negeri 2. I use Wakelet to share my subject content with my students. I'm also able to organize my files into folders and weights. Wakelet membantu saya mengurus filing saya dengan lebih mantap dan sistematik. I love Wakelet. Okey, baik. Selamat sejahtera saya ucapkan kepada para peserta pada hari ini yang mungkin terdiri daripada kalangan pegawai dan juga guru. Okey, baik. Untuk hari ini sekali lagi kita dapat bersama dalam satu lagi sesi apa orang kata siri webinar Wakelet Malaysia, dan tajuk hari ini ialah membina koleksi profesional guru menggunakan Wakelet. Dan tajuk hari ini sangat menarik kiranya untuk kita sebagai cikgu-cikgu dan akan disampaikan oleh dua orang pembentang pada hari ini, iaitu penolong pengarah SSTP JPN Johor, iaitu Encik Muhammad Harif Fitri bin Jaafar, dan juga daripada Wakelet Ambassador dan juga merupakan MIE Fellow Cikgu Fazli Isha daripada SK Taman Bukit Indah Johor. Dan saya lah Cikgu Yu Kok Hui merupakan moderator anda untuk sesi hari ini. Dan hari ini kita akan bersama-sama dalam tempoh masa sejam, iaitu daripada jam 2.30 hingga 3.30 petang. Dan kami akan memberikan ECJ kepada para peserta dan juga kami akan rekodkan kehadiran anda di SPL KPM. Dan program siri webinar ini dibawakan, dianjurkan oleh Wakelet Malaysia dengan kerjasama Pendidik Digital MY dan Cikgu Get Certified dengan sokongan daripada SSTP JPN Johor. Okey, baiklah. Kita lihat dulu apakah keperluan untuk sesi webinar pada hari ini. Okey, diharapkan para peserta ambil perhatian. Okey, iaitu yang pertama, komputer, laptop. Okey, yang kedua, capaian internet yang stabil. Yang ketiga, akaun Wakelet. Okey, cikgu-cikgu yang belum mempunyai akaun Wakelet boleh daftar secara percuma di alamat wakelet.com. Dan untuk tambahan, cikgu-cikgu juga boleh mendapatkan aplikasi Wakelet di Android dan juga iOS, dan juga boleh mendapatkan Wakelet extension untuk meningkatkan productivity semasa menggunakan Wakelet. Okey, cikgu boleh mendapatkan untuk Google Chrome, player web Google Chrome, Microsoft Edge ataupun Mozilla Firefox. Okey, kemudian peringatan mesra khas untuk peserta pada hari ini. Jika terdapat sebarang pertanyaan, boleh diajukan ataupun dikemukakan di ruangan YouTube live chat. Kami akan cuba jawab dari masa ke semasa. Dan borang, pautan borang kehadiran akan diberi dan dijawab oleh peserta di akhir sesi webinar. Kemudian rekod SPLKPM bagi peserta, guru dan pegawai KPM akan direkodkan secara manual oleh pihak urus setia berdasarkan kepada nombor kad pengenalan yang diisi dalam borang kehadiran. Dan di sini kami ingin ingatkan kepada cikgu-cikgu untuk menyemak dengan teliti bukan sahaja nombor kad pengenalan tetapi juga alamat email dan nama penuh supaya tidak ada kesilapan. Dan seterusnya. Baik, okay. Seperti sesi-sesi yang sebelumnya, kami akan memberikan sehelai t-shirt Wakelet, Community Wakelet Malaysia. Okay. Peserta-peserta guru-guru dapat memenangi, berpeluang untuk memenangi sehelai t-shirt Community Wakelet Malaysia edisi terhad ya. Di mana cikgu-cikgu perlu postkan di ke dalam media sosial, okay, kongsikan selfie. Boleh mula ambil selfie ya. Okey, cikgu mengikuti sesi kami pada hari ini, cikgu ambil selfie. Okey. Kemudian boleh juga ambil tangkap layar ataupun screenshot sesi webinar pada hari ini dan kongsikan ke media-media sosial seperti Facebook, Instagram dan atau Twitter.
dan sertakan tanda pagar. Di sini ada sedikit perubahan berkenaan dengan tanda pagar yang kita gunakan untuk bermula siri pada hari ini, iaitu cikgu masukkan tiga tanda pagar, iaitu yang pertama Wakelet MY, yang kedua Wakelet WAVE, yang ketiga Wakelet PD. Okay, PD ialah Professional Development, bukan Port Dickson. Okay, dan kemudian pemenang akan kami umumkan di FB Wakelet Malaysia pada jam 8 malam ini. Okay, baik. Cikgu boleh mulalah ambil selfie dan ambil tangkap layar. Okay, baik. Ya, ini merupakan satu apa yang kita nak kongsikan kepada para peserta. Okay, sebelum kami menjemput pembentang-pembentang pada hari ini, iaitu kami di Komuniti Wakelet Malaysia baru saja menyambut hari jadi ulang tahun pertama Wakelet Malaysia pada 30 Jun lepas. Okay, kami sangat berasa sangat berbesar hati sebab dapat meraihkan ulang tahun pertama kami di Wakelet Malaysia bersama-sama dengan warga guru semua, anda semualah komuniti kami ini yang orang kata memberi sokongan penuh pada kami untuk terus maju ke depan. Okay. Ya, yang ini merupakan GIF, okay, yang telah direka khas oleh salah seorang daripada Wakelet Ambassador, iaitu Cikgu Adnin Azmi. Okay, thumbs up untuk Cikgu Adnin. Okay, kemudian kita boleh dengar, okay, jom kita dengarkan ucapan daripada tim, tim daripada Wakelet HQ di UK. Hey everyone, it's Misbah, Amy, Tejas, James, and we just wanted to say Selamat Hari Jadi Wakelet Malaysia! Okay, itulah dia ucapan daripada Misbah, Amy, Tejas dan juga James daripada Wakelet UK. Okay, terima kasih mereka sangat, orang kata sangat memang itulah kita minta tim Wakelet UK untuk berbahasa Melayu, memang mereka kata okey je okey, dan memang kita terharulah dengan sokongan yang diberikan oleh Wakelet UK juga okey. Sebelum itu mari kita semak di ruangan chat okey, kita lihat semak di ruangan chat. Kita ada ramai juga cikgu-cikgu bersama dengan kita hari ini. Hai Cikgu Banu. Okay, Cikgu Zaida, selamat sejahtera, selamat petang. Okay, Teacher Kamaria, ya. Setiap kali sesi memang kita akan jumpa lah Teacher Kamaria. Okay, selamat sejahtera kepada cikgu-cikgu semua. Hai Cikgu Kong. Okay, Cikgu Noh Halini. Ya, kita ada Puan Maimah. Puan Maimah semalam baru saja berkongsi tentang Wakelet Okey, salam sejahtera semua. Okey, Cikgu Chia, selamat sejahtera. Cikgu Siti Zanaria, salam sejahtera semua. Okey, saya cuba ni paparkan Okey, Cikgu Nora Zikin, selamat petang. Cikgu Tai. Okey. Ya, kita juga ada Cikgu Adnin Nazmi Hi everyone. Ya, Cikgu Adnin yang design bab-bab kreatif ni, Cikgu Adnin yang sangat membantu tim kami lah Wakelet Malaysia Dan juga pasangannya Cikgu Afiqah juga bersama. Okey, kita ada Cikgu Rizwan dan ramai lagi, Ustaz Khairi pun ada hari ini. Selamat sejahtera pada cikgu-cikgu semua. Okey, saya rasa peserta pun dah tak sabar untuk mengikuti sesi pada hari ini. Baik, tanpa membuang masa, okay, kita akan jemput Oh, okay, sebelum itu, sebelum saya terlupa. Okay, harap bersabar semua. Okay, betul-betul terlupa pasal ini. Okay, kami ada hasilkan, frame edisi terhad ulang tahun pertama Wakelet MY, dan cikgu-cikgu boleh dapatkanlah tukarkan gambar profil cikgu dengan memasukkan frame edisi terhad ulang tahun pertama Wakelet MY ni di Facebook. Dan juga jika cikgu nak gunakan frame ini di luar Facebook, cikgu boleh dapatkan di pautan yang tertera di dalam screen ini dan saya akan masukkan jugalah pautan ini ke dalam ruangan live chat. Ok,
Okay, kemudian cikgu-cikgu boleh sertai kami di Wakeflex Malaysia dan pautan untuk cikgu sertai kami akan saya masukkan juga dalam live chat. Okay, dan juga kami juga ada space community Wakeflex Malaysia. Baik, cikgu juga boleh join kami untuk mengikuti apakah koleksi-koleksi terbaru yang telah kami hasilkan dan juga untuk mendapatkan maklumat-maklumat tentang webinar-webinar yang kami anjurkan sebelum ini. Okey, baiklah. Sekarang tiba masalah untuk kita menjemput pembentang pada hari ini iaitu Encik Muhammad Haria Fitri dan juga Cikgu Fazli Ishak. Hai, selamat datang Cikgu Fazli, Encik Muhammad Haria, selamat datang. Hai. Terima kasih. Assalamualaikum. Hai. Okay, Assalamualaikum semua. Apa khabar Cik Haria? Alhamdulillah bagus. Cikgu you sihat? Saya sihat. Bagaimana dengan Cikgu Fazli? Okey, seperti nampak saya semakin bertambah-tambah sihat. Okey, bertambah-tambah isi DPP, okey. So alhamdulillah semakin bertambah sihat. So tak keluar rumah dah lama juga. Okey, baiklah. Sesi hari ini akan disampaikan oleh Encik Muhammad Haria Fitri dan juga Cikgu Fazli Ishak. Dan saya serahkan masa ini kepada Cik Haria dengan Cikgu Fazli lah untuk teruskan. Siapa akan mulakan dulu? Bagi kita saya minta izin, saya mula. Bagi bos dulu. Okey, baik. Silakan Cik Muhammad Haria. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Mudah-mudahan kita semua berada dalam keadaan sehat sejahtera dan dilindungi daripada sebarang musibah ataupun malapetaka. Pertama dan selamanya, marilah kita sama-sama merapatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas limpah dan rahmat dapat kita bersama-sama pada petang ini. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada saudara saya, Cikgu Yu Kok Hoi dan rakan-rakan Duta Wakeflex ataupun Wakeflex Ambassador yang agak ramai di Malaysia ini, yang mana pada pandangan saya lah sejak setahun yang lalu apabila ingin mereka menubuhkan komuniti Wakeflex ini, mereka telah menunjukkan komitmen yang agak tinggi dengan saling berhubungan antara satu sama lain tanpa mengira latar belakang sama ada daripada peringkat IPG sekolah mahupun di peringkat jabatan dan juga PPD sendirilah yang terlibat secara langsung dalam penubuhan komuniti Wakeflex Malaysia ini. Okey, terima kasih juga saya ucapkan kepada moderator Cikgu Yu kerana dengan ihsan menjemput saya. Saya pun saya bukan duta sebenarnya, tapi alamak, nak duduk bersama-sama dengan rakan-rakan duta untuk menyampaikan sesuatu yang bermakna ni mungkin adalah kita boleh kongsikan secara bentuk santai pada petang ini. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan yang berada di talian tidaklah kebosanan mendengar suara saya, kerana saya pun sebenarnya telah pun hampir 2 bulan ni duduk kat rumah saja, tak bergerak-gerak dan berada dalam keadaan iBag sentiasa sebab kita punya program, banyak program antarabangsa. Lepas tu sampai tengah malam, jadinya terpaksalah kita berjaga menongkatkan anak mata supaya anak mata ni tak terjatuh tertidur pada waktu malam. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, daripada saya merepek nanti lagi panjang, saya kongsikanlah slide saya pada petang ini. Saya ada buat slide lebih kurang 10 slide lah. Saya harap saya tak mengambil masa yang agak panjang untuk slide saya kerana kita akan fokuskan ataupun objektif kita pada petang ini adalah untuk memberikan sedikit pengetahuan, berkongsi sedikit pengetahuan bagaimanakah membina koleksi sebagai salah satu daripada profesional guru dengan menggunakan aplikasi Wakeflex ni lah. Okey, suka saya maklumkan kita sebenarnya banyak aplikasi-aplikasi yang berada di luar sana yang memang kita boleh gunakan untuk menambah baik kaedah pedagogi mahupun kaedah pengurusan kita sebagai seorang guru. Yang mana saya percaya rakan-rakan guru mahupun rakan-rakan pegawai perkhidmatan pendidikan mahupun rakan-rakan AKP, sebab saya melihat trend untuk sesi webinar yang dianjurkan pada kali ini, kita tidak terhad kepada rakan-rakan guru saja, ada juga rakan-rakan daripada AKP yang turut sama pada
sama ada pada petang siri-siri webinar yang lepas maupun pada siri-siri webinar yang lain-lain lah. Kerana mereka juga berada dalam satu tahap untuk mempelajari sesuatu perkara yang baharu ataupun kita anggap ianya tidaklah terlalu baharu, tapi mempelajari untuk meningkatkan profesionalisme pekerjaan mereka masing-masing. Okey, ini hala tuju KPM lah. Saya suka membawa doktrin KPM kepada kita semua untuk kita kembali kepada hala tuju sebenar. Apa kita ingin pendidikan kita, ke mana kita nak bawa pendidikan kita sebagai seorang penjawat awam, sebagai seorang pegawai di Kementerian Pendidikan Malaysia yang berkhidmat dengan sekolah maupun dengan jabatan, dengan Jabat Pendidikan IPG, Jemaah Nazir dan sewaktu dengannya. Okey, kalau kita renung balik hala tuju Kementerian Pendidikan Malaysia ini berdasarkan daripada rancangan-rancangan yang telah pun dilaksanakan di peringkat Kerajaan Malaysia. Okey, ada kalau dapat kita lihat perubahan demi perubahan menerusi rancangan Malaysia ke-11, rancangan Malaysia ke-12 untuk menyokong bajet ataupun menyokong peruntukan kewangan bagi meneruskan hala tuju pendidikan Malaysia. Begitu juga dengan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025, yang mana pada setiap tahun pelaporan-pelaporan mengenai Pelan Pembangunan Pendidikan ini dikeluarkan, yang mana kita boleh study sama-sama, boleh lihat semula adakah kita sebagai seorang pegawai perkhidmatan pendidikan ini menyokong matlamat yang dihasratkan untuk menjadikan sekolah lebih berkualiti dan juga membentuk kemenjadian murid yang luar biasa. Begitu juga di peringkat antarabangsa. Okey, dengan pelancaran Sustainable Development Goal, matlamat pembangunan mampan ataupun SDG, yang mana ada 17 perkara yang memang diambil berat, salah satunya adalah pendidikan itu kesamarataan pendidikan terhadap semua. Okey, yang mana memang pada hari ini memang kita dapat melihat jurang pendidikan apabila berlakunya proses PDPR di rumah, yang mana murid-murid sendiri dia kekurangan peranti, ada isu-isu yang di sebalik berlakunya di sebalik murid ataupun di sebalik guru, sama ada masalah peranti, masalah kemahiran, masalah capaian internet dan sewaktu dengannya lah, yang mana isu-isu tersebut memang kita sedikit demi sedikit dalam proses membantu, dan ramai yang menyatakan ianya sebagai proses tikus makmal, tapi pada saya kita kena melihat dalam sudut positifnya. Okey, perubahan demi perubahan ini sebenarnya untuk memberikan menambah baik pendidikan di Malaysia untuk meneruskan ataupun menyokong hala tuju Kementerian Pendidikan Malaysia. Okey. Ini antara sasaran utama yang mana mantan KPPM sebelum ini Dato' Doktor yang berbahagia Dato' Doktor Habibah binti Abdul Rahim, yang mana kalau dapat dilihat bidang tumpuan pembelajaran murid, saya menjuruskan kepada pembelajaran murid sahaja dahulu. Okey, yang mana ada satu kolom di situ adalah pendidikan digital, yang mana berlangsungnya pada hari ini adalah salah satu daripada bagaimana untuk rakan-rakan guru dan juga pegawai-pegawai meningkatkan kapasiti profesionalisme anda sebagai seorang guru untuk menambahkan pengetahuan, yang mana program strategik yang meningkatkan dan menyokong accountability ini salah satunya adalah pendidikan digital juga. Kalau dapat dilihat pada hari ini sememangnya kita banyak program-program yang berlandaskan kepada program secara dalam talian. Termasuklah pada hari ini kita mengadakan sesi taklimat ataupun sesi perkongsian, sesi bengkel menggunakan secara dalam talian, yang mana boleh melibatkan, bukan sahaja kalau dahulu kita melibatkan dalam satu bilik yang hanya 40 orang paling maksimum ataupun 80 orang, tapi di dalam musim PKP ini, di dalam musim era COVID ini, yang mana memberikan jarak ataupun memerlukan jarak fizikal antara kita, kita telah berupaya mengadakan ataupun mewujudkan satu komuniti yang baik untuk menghubungkan ataupun saling berkait di dalam membentuk ataupun memberikan pengetahuan ataupun pembelajaran yang lebih bermakna kepada sama ada kepada rakan-rakan guru ataupun kepada anak-anak murid kita sekalian. Okey, saya percaya banyak
video-video ataupun bahan-bahan pembelajaran yang rakan-rakan guru telah pun buat secara sendiri, yang mana sebenarnya saya juga percaya bahan-bahan tersebut bukan sahaja kita sahaja mendapat manfaat, tetapi boleh dikongsikan dengan rakan-rakan yang lain di luar, sama ada rakan-rakan guru ataupun dikongsikan dengan anak-anak murid kita dan juga anak-anak murid sekolah-sekolah yang lain. Okey, saya harap network saya pada hari ini membantu, sebab 2-3 hari ini network memang sangat teruk, mungkin disebabkan penggunaan internet yang agak tinggi. Walau bagaimanapun saya teruskan, di peringkat kami, okey, di peringkat sektor sumber teknologi pendidikan ini, kami menggariskan bagaimana untuk melaksanakan proses pendidikan digital ini dengan daripada proses sekolah bestari yang telah berlangsung daripada tahun 1998 sehingga kini, okey, secara berubah secara gelombang demi gelombang, yang mana pada tahun 2020 sehingga 2025 ini kita perlu mengekalkan penggunaan inovatif dalam seluruh sistem, yang mana kalau tuan-tuan sendiri dapat lihat pada hari ini, saya percaya tuan-tuanlah yang telah berjaya menghasilkan inovasi-inovasi yang sangat berkualiti, yang mana mampu menyokong proses pembelajaran sama ada di dalam kelas masing-masing maupun di dalam satu ruang lingkup yang lebih besar, iaitu komuniti pembelajaran contohnya pada hari inilah. Okey, ini realiti. Okey, dalam membentuk seorang guru yang berkualiti, okey, saya percaya sebelum ini kita ada proses pembudayaan. Okey, pembudayaan PAK 21, kemudian kita ada penyampaian yang berkesan KSSR, KSSM, KSPK, KSKP, SP tingkatan 6. Lepas tu kita juga ada amalan perantau pembelajaran, ada penggunaan delima, KPM, ada kita juga mengamalkan integriti dan berdaya tahanlah. Yang ini yang salah satu daripada aspek yang mana untuk menjadi seorang guru yang berkualiti ini, memang kita kena ada satu azam untuk kita berdaya tahanlah, memang sanggup melaksanakan beberapa banyak aspek-aspek, sama ada bermula daripada kajian sampailah ke pelaksanaan pembelajaran di dalam kelas maupun secara dalam talian. Okey, dan yang terakhir pada hari inilah pembangunan profesional secara berterusan. Ini untuk dalam kita secara realitinya, revolusi industri 4.0 telah pun menyerap masuk ke dalam aspek kita sebagai seorang guru yang berkualiti, yang mana dalam era revolusi industri 4.0, penggunaan internet kebendaan, penggunaan data sebagai salah satu daripada sokongan, penggunaan teknologi mobile telefon, smartphone sebagai salah satu daripada peranti, penggunaan teknologi augmented reality, penggunaan teknologi artificial intelligence, penggunaan teknologi blockchain dalam pentaksiran, dan banyak lagi sebenarnya teknologi-teknologi telah mula serap ke dalam Kementerian Pendidikan Malaysia untuk dua sahaja tujuannya. Yang pertama, menghasilkan mengoptimumkan sekolah tu menjadi sekolah yang berkualiti. Yang kedua, menghasilkan kemenjadian murid ataupun produktiviti kita, anak-anak murid kita ke dalam mempersiapkan mereka untuk menghadapi era globalisasi ataupun era IR 4.0 pada masa akan datang. Okey. Yang ini yang saya maksudkan tadi, kalau selamat air jadi kepada komuniti Wakilat Malaysia yang pertama. Okey, dan Wakilat ini merupakan salah satu pembangunan profesional yang ada, yang boleh kita wujudkan dalam komuniti kita di sekolah, dalam komuniti kita bersama panitia-panitia, dalam komuniti kita bersama bidang-bidang. Kalau sekolah menengah dia ada bidang, sama ada sains sosial dalam bidang VOTEC, dalam bidang sains, matematik dan sesuatu dengannya. Okey, yang mana pada hari ini kalau dapat dilihat, saya telah banyak melihatlah beberapa sekolah-sekolah pun telah mula memecahkan atau meletakkan dalam kluster-kluster bidang ataupun panitia pembangunan bahan-bahan sumber pendidikan mereka untuk dicapai oleh anak-anak murid. Dan ada contoh daripada SK Bukit Rahmat Tangkak, yang mana bahan-bahan tersebut diletakkan di satu
apa nama peranti di depan sekolah yang mana anak murid pun boleh sedut yang tak ada talian, tak ada talian internet, boleh sedut melalui USB pen drive bahan-bahan tersebut untuk darjah tahun masing-masing untuk mereka membawa pulang lah. Yang itu pun ada banyak. Kita yang paling utama memang kita kena kenal pastilah persekitaran kita di sekolah, kesesuaian penggunaan peranti, kesesuaian penggunaan aplikasi apa yang kita nak guna, kesesuaian penggunaan internet adakah sesuai untuk anak-anak murid kita. Okey. Walau bagaimanapun, Wakelet ini memberikan kemudahan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Okey, saya dapat melihat ada beberapa koleksi-koleksi yang agak menarik sebenarnya. Kerana Wakelet ini membantu kita nombor satu lah untuk melaksanakan pembelajaran diperibadikan ataupun personalized learning. Yang ini kalau kita bermula daripada sekarang, anak-anak kita juga boleh mengumpulkan koleksi-koleksi mereka untuk mereka diangkat sebagai student ambassador, kerana Wakelet juga ada mengadakan program student ambassador bagi khusus untuk Wakelet, tidak hanya tertumpu kepada guru ataupun pegawai ataupun AKP. Mereka juga boleh melaksanakan koleksi masing-masing sebagai salah satu pembelajaran diperibadikan lah. Okey, itu antara koleksi apa nama salah satu daripada bagaimana untuk kita mencapai hasrat strategi pendidikan digital 2020-2025. Okey, antara yang saya bulatkan lagi adalah bagaimana berlakunya computational thinking, pengekodan, robotik, aktiviti penghasilan bahan digital, digital making. Yang ini kita hari ini banyak tertumpu kepada digital making ini lebih kepada pengaturcaraan. Walau bagaimanapun sebenarnya bahan-bahan digital, pembentukan poster, pembentukan infografik sebagai salah satu sumber pendidikan kita sebenarnya boleh juga diletakkan di Wakelet, sebab Wakelet ni sangat mudah, sama ada poster, PDF, apa nama, file perkongsian daripada Google Drive, yang mana yang ada link URL yang dikongsikan boleh dipautkan. Itu yang saya dapat lihat. Wakelet ini memang sangat membantu untuk kita memasukkan kandungan-kandungan pembelajaran maupun koleksi-koleksi, yang mana sama ada kita boleh wujudkan dalam bentuk koleksi ataupun wujudkan dalam bentuk space. Space ni ruang lah, ruang yang mana dalam satu ruang itu boleh masukkan koleksi-koleksi yang lain. Sebagai contoh, kalau kita wujudkan ruang satu kelas sebagai cikgu kelas, kita buat space kelas 3M, dalam kelas tu ada ruang bahasa Melayu, koleksi bahasa Melayu, koleksi bahasa Inggeris, koleksi matematik, koleksi sains, sebab tu dengannya lah. Okay, yang itu nanti kita boleh jadikan sebagai salah satu KIK kita ataupun inovasi kita di sekolah, bagaimana kita memusatkan sumber pendidikan kita, yang mana itu ada terkandung dalam SKPMG 2 yang 2.4 untuk guru-guru perpustakaan media menjawab, memberikan penarafan. Begitu juga dalam SSQS lah, sebenarnya memang ada dalam Smart School Qualification Standard, instrumen-instrumen memang ada menyatakan adakah kita mengumpulkan koleksi-koleksi kita, bahan-bahan berapa banyakkah bahan-bahan bantu mengajar yang kita hasilkan ataupun kita modified. Sebenarnya yang itu memang ada, sebenarnya memang ada dalam instrumen untuk kita menjawab pada setiap tahun. Okey, begitu juga ruang pembelajaran yang direka bentuk semula, dan hari ini ruang pembelajaran kita adalah secara dalam talian, tidak kira lah sama ada menggunakan media media sosial, menggunakan learning management system, menggunakan content management system, memang ruangan pembelajaran kita telah berubah menjadi sesuatu ruangan pembelajaran yang lebih bermakna. Okey. Okey, ini saya bawakan, saya ambil gambar sedikit ni daripada okay. Cik Ariel, boleh dengar ke? Cik Mak Ariel? Okay, minta maaf kepada para peserta di atas isu-isu teknikal yang
sedang dihadapi oleh pihak kami. Okey, baiklah, sebelum kita menunggu Encik Hari untuk kembali ke sesi ini, okey, saya ingin iklankan sedikit ya. Okey. Pastikan peserta-peserta tunggu di akhir webinar kerana hari ini kita akan membuatkan satu pengumuman yang penting ya untuk warga komuniti Wild Club Malaysia. So nantikan ya. Okey, baiklah. Encik Hari, saya jemput balik Encik Hari untuk sambung. Sorry. Saya tengah sedap bercakap punya cakap seorang-seorang. Saya pun tak perasan. Itulah isu saya dekat rumah. Saya bergaduh dengan network je lah. Minta maaf semua. Minta maaf Malaysia. Saya kongsikan balik lah. Cikgu Yu dengar clear ya? Ya, clear. Cik Aryan. Okay. Thank you. Okay. Terima kasih. Okay, saya kongsikan balik. Mungkin saya terlepas jauh ke ataupun sini saya minta maaf lah sebab gunakan mobile data telefon nak pasang unify penuh portnya, jadinya tak apa. Okay, saya sambungkan. Yang ini antara koleksi yang saya jumpa lah di Google, iaitu antaranya koleksi kenderaan kereta lah yang mana suka kumpul gadget, figurin dan sesuatu dengannya. Okey, yang kedua koleksi jam, koleksi sebelum ini secara maujud dikumpulkan secara menggunakan ni lah, kena ada fizikal lah. So pada hari ini koleksi dalam wakelet boleh diletakkan secara dalam bentuk maya, boleh disimpan dalam drive, boleh kita drag ambil daripada mana-mana sumber, kita letakkan sumber-sumber apa yang kita ambil. Tapi yang paling menarik adalah koleksi yang saya tak jangka adalah koleksi stiker tayar ni sebenarnya. Okey. Koleksi stiker tayar ni saya pun ini mesti orang ni berfikir luar daripada petak lah, sebab jarang-jarang kita, kalau saya kalau beli tayar pun saya jarang ambil stiker tu. Dia memang dia kumpulkan dan diletakkan dalam sini jadi satu bulatan besar, memang agak kreatif lah kaedah bagaimana dia membuat persembahan bagi koleksi masing-masing. Okay, saya kongsikan sekejap. Mungkin ada antara kita yang tertanya-tanya apakah beza antara Google Classroom, Microsoft Teams, Wakelet, Joomla, apa nama lagi yang saya ingat, yang saya dah pakai tapi tak ingat lah, banyaklah, dan aplikasi-aplikasi lain lah. Dan Wakelet ini terletak dalam content management system yang mana kita boleh buat, create, publish, organize video, image, slideshow, copy and other content lah, dan boleh digunakan digunakan oleh banyak industri lah, termasuk dalam kita lah sebagai industri pendidikan. Kita pun menggunakan CMS ataupun Wakelet ini sebagai salah satu daripada proses pembelajaran, manakala LMS ni contohnya macam Google Classroom, Microsoft Teams. Okay, bukan sekadar kita boleh masukkan CMS dalam LMS. LMS ni boleh menjadi pemusatan bagi kita untuk melaksanakan pentaksiran. Okey, pada hari ini ada pentaksiran dalam bilik darjah dan juga pentaksiran sebahagian sekolah. Okey, so kat sini juga boleh letakkan headcount dan sesuatu dengannya dah di LMS. Bagi LCMS ni dia gabungan seakan-akan LMS. Okey. Tapi dia lebih berfungsi kepada CMS lah ataupun Content Management System. Yang ini saya ambil daripada laman sesawang sebuah universiti yang mana memang mereka pun differentiate between CMS, LCMS dan juga LMS ini sendiri. Okay. Ini contoh-contoh lah. Dulu zaman saya belajar pada tahun 2003 di UTM. Pada waktu itu saya ingat pertama kali lah dilancarkan satu LMS Moodle. Okey, yang Moodle ni memang sumber terbuka. Okey, like dia tak ada license lah macam Microsoft Teams, macam Google. Walaupun Google tu open source juga, tapi bila-bila masa je kalau dia nak kenakan bayaran. Cuma pada hari ni Pelantar 5 telah menyelamatkan kita, kerana Pelantar 5 diletakkan di bawah education, yang mana ada education berupaya untuk kita gunakan bagi Microsoft Teams untuk Google Classroom secara percuma. Okay, kalau Moodle ni dulu memang agak daripada siapa
orang IT dia kena banyak ni lah buat perubahsuai ikut dari semasa ke semasa. Okay. Okay, kemudian yang ini tuan-tuan nanti boleh, saya akan kongsikan slide ni dengan tuan-tuan, boleh tengok sendiri ataupun tuan-tuan boleh tengok sendiri di apa nama, di laman Sesawang, dan typekan beza antara CMS, LMS, LCMS, antara platform-platform yang boleh digunakan. Sebagai contoh macam Joomla ni diisytiharkan sebagai CMS lah. Dia lebih kepada site ataupun blog yang mana kita boleh gunakan sebagai salah satu daripada sumber kita mengumpulkan bahan-bahan kita. Kalau Moodle ni lebih kepada LMS lah, yang mana boleh, dia ada yang mampu untuk dijanakan apa nama, perbengkelan secara ramai dan sewaktu dengan jelah. Okey, yang ini kerangka framework bagi LMS, LCMS, yang mana kalau dapat lihat tadi, sebenarnya CMS ataupun Wakelet ni boleh dijadikan sebagai learning content management system, yang mana kita kat situ pun ada authoring tool, kita ada learning object yang kita letak, kita pun ada repo yang boleh kita masukkan, dan kita sebagai admin boleh menjadikan sebagai kita punya koleksi itu sebagai instructional teaching learning untuk anak-anak murid kita, yang boleh kita muatkan, pautkan ke dalam Google Classroom ataupun Microsoft Teams kita untuk mengadakan interactive activity, untuk mengadakan kursus-kursus ataupun latihan-latihan bagi murid-murid kita sendiri dekat sekolah masing-masing. Okey, saya kongsikan pula perkongsian Wakelet SSTP. Saya ni tak berapa nak kreatif sangat. Okey, saya stop sekejap. Okey. Share screen. Okey, ini Wakelet SSTP. Kalau saya masuk sebagai pentadbir, dia akan keluar macam ni lah. Ini pun saya ada berapa space eh. Satu, sebab kita ada kan program. Satu contohnya macam program NiceTech last year. NiceTech ni lebih kepada program inovasi kita jemput satu Malaysia pula tu. Yang ini lebih kepada borang, tepahan medal dan sewaktu dengannya lah, keputusan penilaian awal. Saya masukkan kat sini untuk mereka layari, ambil koleksi. Dan secara koleksi dalam ni ada koleksi-koleksi yang mana tuan-tuan pun boleh layari sendiri. Tapi yang ini pautan ni ikut program lah. Sebab bagusnya Wakelet ni, kalau kita buat program dia akan ada pautan-pautan masing-masing untuk setiap space. Itu yang bagus ni. Contoh yang ini, kalau saya buat aktiviti pendidikan digital di negeri Johor tahun 2021, diletakkan dalam space. Saya mula dengan space dulu baru saya pergi kepada go through collection yang kecil-kecil pula. Okey, untuk SSTP, saya fokus kepada SSTP JPN Johor. Dalam ni yang terbaru saya masukkan adalah koleksi kesedaran keselamatan cyber, yang mana dalam ini kalau kita pergi kepada koleksi ini, okey, saya bab-bab susun dan juga bab-bab grafik ni memang agak kurang sikit andainya, sebab saya tengok Cikgu Adlin punya apa nama susunan koleksi, memang saya agak hebat betul dia Cikgu Adlin ni, sebab memang ada setengah orang memang dia memang akan hebat untuk menyusun bagaimana strategi dia susun koleksi-koleksi masing-masing. Sebab tu kalau dapat dilihat tadi, koleksi yang secara fizikal pun kita pun tak pernah terfikir stiker tu dikumpulkan jadi bulat, satu bulatan. Tapi memang kalau saya memang adalah orang yang formal, tegak je lah. Kalau petak-petak yang saya susun je lah. Memang skema lah, tak prosa. Lepas tu ada panduan untuk modul. Yang sini tuan-tuan boleh layari, ambil secara percuma perkongsian ini daripada Suruhanjaya SKMM, daripada Cyber Security Malaysia, daripada saya sendiri, daripada Jabatan Perlindungan Data Peribadi, JPDP, dan Kementerian Kesihatan Malaysia, Polis Diraja Malaysia, dan ada beberapa-beberapa lah yang ini berkaitan dengan kerja buat saya, iaitu kesedaran dan keselamatan cyber. Okey. Kemudian koleksi yang kedua adalah aktiviti pendidikan digital 2021. Sebenarnya yang ini saya dah buat satu page lain untuk saya kongsikan di peringkat negeri untuk rakan-rakan pegawai di PPD. Kalau dia nak tengok apakah aktiviti-aktiviti yang berlangsung di mana, aktiviti-aktiviti yang sedang berlangsung
untuk aktiviti sokongan makro teknologi pendidikan lah di negeri Johor. Dan ini sebenarnya terkandung juga di dalam portal di 5 KPM di bawah aktiviti murid, program-program yang mana saya pun pautkan je sebenarnya, ambil link, paut, senang untuk memudahkan urusan pengurusan lah pada saya dan juga pada pada rakan-rakan di PPD. Okay, saya back lagi. Kemudian adalah beberapa lagi modul panduan rujukan untuk terlima Johor yang saya masukkan dalam SSTP, tapi yang agak kritikal sebab saya belum lagi enhance ataupun memberikan authorized author yang baru, contohnya bagi pada pegawai-pegawai lain, kerana kerja ni tak boleh kerja sorang-sorang. Kalau kita kerja sorang-sorang buat collection ni, memang kita akan dapat satu apa nama, satu view je, satu pandangan je. Dia agak keterlaluan lah, memang kurang kreativiti cakap ataupun kurang bahan yang boleh kita buat naik. Sebab kita ada kekangan kita, kekuatan kita, boleh berapa banyak bahan yang kita boleh masukkan dalam satu masa. Tapi kalau kita ramai, kita boleh masukkan dalam panitia ke, dalam bidang ke. Okay, you masukkan bahan ni, you masukkan bahan ni. Mana kita punya collection tu, koleksi kita akan jadi banyak. Lepas tu koleksi ini juga sebenarnya boleh di ubah suai, sama ada kita nak letakkan bawah private, bawah unlisted ataupun bawah public. Public ni maknanya semua orang boleh capai. Okay, yang paling utama link tu mesti kena open dulu. Kalau restricted pun tak guna sebab kita tak boleh nak tunjukkan dalam koleksi kita. Okay, okay, saya tunjuk sikit-sikit je lah. Okay, daripada saya itu saja Cikgu Yu. Boleh saya berhentikan perkongsian saya? Lama juga okay, ni. Okay, baik. Cik Harin, terima kasih ya atas perkongsian. Mana kita lihat koleksi-koleksi daripada Cik Harin ni untuk program-program di peringkat negeri. Baiklah, kita akan jemput Cikgu Fazli Ishak pula untuk berkongsikan andaran program-program untuk Cikgu pula. Okay, Cik Arif, selamat beristirahat dulu di belakang tadi. Terima kasih. Okay. Baik, Cikgu Fazli Ishak, silakan untuk perkongsian Cikgu Fazli hari ini. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Okay, so perkongsian saya adalah lebih ke arah koleksi peribadi dan juga koleksi untuk mengadakan kelas dan juga koleksi-koleksi yang saya hasilkan ketika saya kiranya sebagai salah seorang JU lah, okay, peringkat kebangsaan untuk program literasi dan numerasi. Okay, so ini Wakelet collection saya. So sebenarnya tak banyak pun sebenarnya, okay, dan saya dah pecahkan ke beberapa space. Okay, so saya ada pecahkan kepada space iaitu inisiatif nombor 24, okay, plan iaitu program literasi dan numerasi sekolah. Okay, so segala hasil-hasil kerja para peserta bengkel, okay, kita kumpulkan dan kita letakkan dalam Wakelet, okay, dan mereka boleh rujuk kembalilah. Okay, dan sebelum-sebelum tu saya gunakan untuk saya punya professional development. Okay, saya kumpulkan seperti mana mungkin ada setengah-setengah cikgu yang kenal saya, memang saya ni lebih sinonim ke arah Microsoft lah. Okay, dan untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, Wakelet ni merupakan salah satu Microsoft partners. Okay, so dalam ni saya ada simpan segala saya punya sijil, saya punya badges. Okay, so macam mana nak buat apa nomination. Okay, so saya simpan dalam ni supaya senang nak cari satu tempat. Okay, so bila saya adakan bengkel, okay, saya tak perlu nak carilah. Okay, contohnya untuk sekarang kan, sekarang kita masih dalam tempoh MIE expert nomination. So saya simpan. Okay, dan kalau tengok kat sini saya buat private je sebenarnya. Okay, saya tak publish sebab untuk kegunaan diri sendiri je. Okay, dan mungkin bagi yang baru, okay, dalam Wakelet ni, dia specialnya dia ada integration of immersive reader. Okay, so kalau macam ni, saya punya ni ada artikel ni, so saya boleh onkan immersive reader dekat sini. Okay, so immersive reader ni dia boleh tolong bacakan lah, okay.
boleh read aloud, okay. Kemudian dia ada grammar option, kita boleh onkan ni, so boleh belajar bahasa Inggeris juga dalam ni sebenarnya, okay. Sesuai lah, okay, untuk bahasa apa yang bahasa Inggeris tak berapa nak pandai macam saya ni sebenarnya. Okay, ini ada dalam Wakelet. So bila kita masukkan teks, kita masukkan website, so dia boleh onkan immersive reader ni. Okay, selain kita boleh access terus Wakelet dan menggunakan wakelet.com. Okay, so bila kita masuk ke office.com, iaitu portal delima kita tu, okay, kita masuk, selain portal delima kita tu, kita boleh access Google, kita juga boleh access Office 365 sebenarnya. Okay, so dalam ni saya boleh type je, okay, type je Wakelet. So saya boleh access juga apps ni, dia ada dalam integration dalam Office 365 sebenarnya. Okay, so bila buka sama je, dia akan redirect ke saya punya Wakelet lah sebenarnya. Okay, so sebenarnya saya tak ada banyak sangat benda yang nak ditunjukkan. Okay, so collection-collection yang saya tak kategorikan mengikut space akan berada kat depan ni lah. Okay, yang saya tak masukkan, contohnya sebelum ni saya pada 2019 saya telah menjadi salah seorang panggil apa ni, TweetMeet co-host. Okay, so macam mana kita nak publishkan koleksi-koleksi kita tu, so saya gunakan Wakelet. Okay, so topik yang saya bertanggungjawab pada hari tersebut ialah student-centered learning. Okay, so kalau kat sini dia ada analytic juga, berapa ramai yang dah view kita punya collection. So kat sini saya ada 255 view lah. Okay, so saya masukkan segala-galanya, video, PDF. Okay, kemudian ada website, apa-apa je yang melibatkan student-centered learning. Okay, so kita kumpul dekat dekat satu tempat. Okay, selain itu sekarang kita kan ada PDPR. Okay, so PDPR saya ni lebih ke arah flip classroom lah. Okay, saya berikan dulu bahan-bahan kepada murid-murid saya ni sebenarnya, dan mereka akan baca dulu di rumah. Okay, so dia ada tempoh dia, okay, dia kena baca dari tempoh bila sampai bila, and then kita akan bincangkan kembali topik tersebut dalam kelas bersemuka. So macam ni kat sini saya dah buat. Okay, contohnya modul sains tahun 4 ni, okay, ada 3 item. Okay, dia ada Dota dia, okay, kemudian ada video. Okay, ada video yang dia boleh tengok. Kemudian saya juga ada buat, okay, contohnya kat sini kemahiran saintifik. Okay, dan kita masukkan subtopik apa yang yang kita akan bincangkan nanti. Okay, contohnya kat sini kemahiran saintifik, menggunakan perhubungan ruang dan masa, mentafsir data. So lebih mudahlah sebab Wakelet ni dia boleh access secara mudah menggunakan mobile phone. Okay, sebab kita tahu tak semua murid kita ni ada komputer dekat rumah, tak ada laptop dekat rumah. Okay, so macam inilah saya boleh bantu murid saya. So dia boleh buka nota apa yang saya bagi. Okay, dia orang boleh view terus lah. Okay, kalau macam ni sebab saya pakai IDM, Internet Download Manager, so dia terus download sebenarnya. Okay, so kalau dia nak view video, dia boleh klik je. Okay, okay, so itu apa yang saya gunakan lah. Okay, untuk dalam kelas. Okay, so saya kembali balik tadi. Okay, contohnya kalau cikgu nak masuk apa-apa nomination, okay, contohnya cikgu nak masuk apa-apa nomination, mungkin dia nak cikgu punya profile. Okay, so mungkin cikgu boleh create profile dalam ni. So dalam ni saya ada buat contohnya macam ni, saya ada buat study guide lah. Okay, sepanjang bulan Jun hari tu memang saya ada ambil beberapa peperiksaan. So segala bahan-bahan yang saya untuk belajar tu saya letakkan dalam ni. Okay, supaya senang saya nak rujuk kembali. Okay, kebanyakannya memang saya rujuk ke YouTube lah. Okay, so kalau saya nak tengok, saya buka Wakelet dan dia boleh terus ke YouTube. Okay, dan so bila dah bila dah berjaya ni, so saya masukkan lah collection-collection sijil-sijil saya dalam ni. Okay, so kalau nak minta naik pangkat ke, okay, boleh terus kita linkkan je pautan ni. Okay, saya boleh share. So as for now, saya gunakan ni untuk private. Okay, so kat sini
Kalau ada log ni maksudnya saya untuk diri sendiri je, untuk saya access sendiri je. Orang lain tak boleh access dululah. Okay. Okay, selain itu, untuk pemahaman cikgu-cikgu, okay, Wakelet ni, okay, kos mengenai Wakelet ni ditawarkan dalam kos MEC iaitu Microsoft Educator Center. Okay, so mungkin ada yang baru tak pernah tengok Microsoft Educator Center ni. Okay, saya letakkan link ni dalam, mungkin cikgu you boleh masukkan di ruangan apa ni? Di ruangan live chat di YouTube. Okay, so dalam portal MEC ni, okay, so kalau siapa yang dah biasa tengok, siapa yang dah jadi MIE expert, siapa yang dah jadi certified MIE, mungkin dia dah familiar lah, okay, dengan apa, dengan portal ni. Okay, dalam ni kita boleh access, okay, so saya tunjukkan Wakelet je lah hari ni, okay, so kita boleh pergi dekat training, kita boleh pergi dekat courses, dan dekat search ni kita boleh search Wakelet. Okay, so dia ada course dekat sini, okay, Riding the Wakelet Wave. Okay, course ni dipublish pada 19 Februari 2021. Okay, baru jugalah, baru beberapa bulan yang lepas. Okay, dekat sini dia ada duration dia, an hour, satu jam. Tapi mungkin mungkin cikgu dah expert, hari ni dah tengok kan, okay. Cikgu boleh boleh terus boleh jawab kuis dia, dan cikgu akan dapat badge dan juga akan dapat sijil okay, dalam portal MEC ni. Okay, macam ni kat sini saya dah complete. Okay, so kalau saya nak ambil semula, saya boleh tekan kat sini take course again. So dekat sini dia ada table of content. So what is Wakelet? Mungkin cikgu boleh belajar sesuatu daripada sini. Okay, what is Wakelet? Wakelet, create a Wakelet account, macam mana nak create account, macam mana nak create collection, macam mana nak share cikgu punya collection dekat community, macam mana nak create space. So kat sini cikgu boleh buat professional development, dan untuk professional development cikgu yang buat cikgu dalam ni, cikgu boleh register juga dalam SPLKPM untuk pembelajaran kendiri okay, dan di akhir, okay, selepas summary ni kita ada quiz lah, okay, ada quiz. So markah lulusnya ialah 80% untuk pass di quiz, bukannya exam so sehari cikgu boleh try 3 kali, okay. Kalau fail juga 3 kali, nanti ada tempoh bertenang lah, okay, ada tempoh bertenang, so tak boleh nak terus jawab, try banyak-banyak kali. So dekat sini ada soalan, mungkin cikgu dah biasa kan gunakan Wakelet, so cikgu boleh ambil course dalam ni. So contohnya kat sini question 1, what kind of content can you save in Wakelet? So boleh pilih lah apa yang kita boleh simpan dekat sini. Okay, dah biasa gunakan Wakelet, selalunya dia akan boleh terus jawab. Okay, macam saya, to be honest, saya memang tak baca pun kat atas ni sebab saya dah biasa gunakan Wakelet. So saya terus jawab quiz je kat sini. Okay, so ni jawapan ni lah. Okay, nanti boleh submit answer dan tengok betul ke tak. Dan ada 10 soalan. So maksudnya boleh salah 2 sahaja, okay. Kalau salah 3 tu dah dikira gagal okay. So nanti akan dapat sijil. Macam mana nak dapat sijil ni, pergi tengok di bahagian sini, muka kita ni. Kemudian kita tengok di bahagian my profile. Okay, so kat sini kita boleh carilah. Okay, ha, ni contohnya. Okay, ini kita kita punya badge. Okay, dan kita punya view certificate. Okay, macam saya cakap tadi, saya pakai IDM, so dia akan terus download lah. Okay, so dia akan download, dia akan masuk dalam IDM ni. Okay, mungkin saya tunjukkan lah sijilnya supaya cikgu semangat nak buat nanti. Okay, okay, ini sijilnya. Cikgu boleh dapatkan sijil ni bila cikgu explore course ni dalam portal MEC. Okay, so siapa yang tak ada lagi account MEC boleh boleh gunakan. Okay, cikgu Yu dah letakkan pautan tu di situ. Okay, dan dan dia ada, saya juga ada buat satu redeem code untuk hari ni. Okay, redeem code tu nanti cikgu dah boleh dapatkan kredit lah untuk dia akan masuk dalam cikgu punya transkrip. Okay, cikgu punya training transkrip bila cikgu masukkan redeem code tu.
So redeem code yang dah diletakkan tu, cikgu macam mana nak redeem? Okey, klik dekat bulat ni, muka orang ni, okey, kemudian redeem achievement code. Okey. So ada code kat situ, T dash tu, okey, copy je kemudian paste. Okey, saya tunjukkanlah. So copy kat sini. Okey, kemudian paste dan kemudian redeem. Okey. So dekat sini dia akan keluarlah congrats, you completed custom training. So saya buat custom training sebab dalam tu tak ada specific untuk Wakelet, untuk MIE trainer. So dia ada buat custom training, nanti dia akan masuk dekat dalam transkrip cikgu. So bila cikgu buka transkrip, saya malas nak buka transkrip sebab dia nanti dia download terus. Tu IDM ni dia laju sangat. Okay, dia download. So kalau cikgu buka transkrip nanti cikgu ada nampak lah cikgu punya training transkrip untuk hari ni bila dah redeem nanti. So dalam ni ada pelbagai resources yang cikgu boleh gunakan. Okay, so kalau cikgu nak download sijil ni, letakkan collection dalam Wakelet pun boleh, tak ada masalah. Kalau macam saya ada beratus ni kat sini, so tak larat lah nak download satu persatu. So saya biarkan je dalam ni. Okay, saya hanya kumpulkan saya punya yang terbaru lah. Okay, yang saya study baru ni, iaitu Microsoft Office Specialist dan juga Microsoft Office Associate untuk expert punya. Okay, so so rasanya macam yang itu je. Okay, sebab masa pun dah hampir ketiga setengah kan. Okay, so buat masa sekarang saya akan jawab soalan kalau cikgu ada ada apa-apa soalan nak tanya. Okay, so saya tak ada slide lah sebenarnya. Okay, so tak ada proper slide sebab saya lebih suka hands on macam ni. Saya suka tunjuk situasi sebenar macam ni. Okay, mungkin kalau cikgu apa, kalau Cik Hairil tu dia rajin dia buat slide. Okay, so macam saya ni macam ni lah, saya lebih suka hands on sebab cikgu boleh tengok. Dan dekat, kalau di the main, dekat main collection kita, kita boleh tengok berapa ramai followers kita. Okay, kalau kat sini saya ada nampak saya following satu je lah. Okay, follower saya ada 175. So bila kita dapat orang follow kita baru ke, dia akan keluar dekat notification dekat sini eh. Okay. Okay, so boleh gunakan Wakelet ni sebab dia sangat, kita sebenarnya boleh buat satu folder dalam Google Drive ataupun OneDrive. Okay, boleh sebenarnya, tapi bila kita nak edarkan dekat murid tu, kadang kita share apa, anyone with the link ke tak. Okay, kadang-kadang ada kekangan kat situ. So why not kita letak dalam Wakelet ni supaya boleh nampak susunan dia lebih teratur. Okay, sebagai contoh yang ini saya buat untuk collection Future Radiation. Okay, salah satu kursus bersama PJSM pada tahun 2019. Okay, so kita boleh tengok kat mana satu. Okay, kita nak download kita nak download Visual Studio Code dekat mana, kemudian kita nak tengok platform Future Radiation kat mana, kemudian kita nak tengok toolkit kat mana. So kita boleh nampak terus kat sini. Okay, so lebih mudah lah. Okay, berbanding kalau kita nak sumbat semuanya dalam OneDrive ataupun Google Drive. Okay, so saya rasa kalau siapa yang belum lagi guna Wakelet tu, boleh gunakan dan ianya percuma. Okay, tak perlu bayar pun. So saya mula gunakan Wakelet ni pada tahun 2019 lah. Okay, betul-betul gunakan Wakelet pada tahun 2019 dan ianya sebenarnya menyeronokkan lah kalau cikgu boleh cari apa collection-collection yang ada. Yang ini saya, bukan saya buat digital escape room ni. Okay, yang ini saya ambil orang punya sebab sebab menarik dia punya activities. Okay, so dia embedkan Google site dalam ni. Okay, untuk buat escape room. So siapa yang nak gunakan benda ni, okay, boleh download sendirilah nanti. Okay, boleh cari digital escape room Choicebot. So saya simpan collection-collection yang menarik yang saya nak gunakan sahaja. Okay, yes, apa, mungkin kalau kita nak pamerkan hasil kerja murid kita, kita boleh juga letak dalam ni dan kita boleh collaborate dengan student kita sebenarnya. So tak semestinya kita je seorang boleh upload. Okay, student kita pun boleh upload sebenarnya dalam ni.
Okay, mungkin nanti mungkin Cikgu Yu boleh buat penambahbaikan lah. Okay, lebih banyak file-file yang kita boleh upload sebenarnya dalam ni. Okay, kalau sebenarnya saya punya hasrat tu saya nak upload file apa Minecraft World dalam ni. Okay, supaya student saya boleh upload dia punya world dalam Wakelet ni. So selain tu saya juga ada buat Hour of Code, Minecraft A Tale of Two Villages. Okay, dia ada video-video, kemudian kemudian dia ada lesson plan, kemudian dia ada cara untuk install juga. Okay, so macam saya cakap tadi, bila kita letakkan website, so kita masih boleh onkan read mode eh. Okay, ini read mode. So dia akan keluarkan je apa, dia tak ada gambar-gambar, okay. Dia ada hanya tulisan sahaja. So memudahkanlah, dan kita boleh onkan immersive reader ni. Okay, kita tengok beza read mode dengan original site. Okay, ini ialah original site. Okay, oh lambat pula berpusing-pusing. Okay, ini original site lah. Nampak ada banyak kan? Okay, dia dengan gambar-gambar sekali. Mungkin gambar-gambar ni mungkin mengganggu kita punya tumpuan. Okay, so kita tengok ni read mode dia. So dia ada step 1, step 2. So dia terus keluarkan dia punya key point dekat situ. Okay. So setakat itu je kot perkongsian saya. Kalau ada terkurang ke apa-apa ke, okay. So saya serahkan kembali pada Cikgu Yu lah. Okay, baik eh. Sangat, orang kata sangat mantap lah. Hebatlah perkongsian daripada kedua-dua pembentang kita pada hari ini. Cikgu Fazli telah, orang kata, showcase kan koleksi-koleksi yang ada. Memang banyak tips juga yang saya dapat pada hari ini. Saya harap cikgu-cikgu dapat tips yang berguna pada hari ini, iaitu apabila kita nak mengikuti program pembangunan profesionalisme, selain daripada kita boleh masukkan kita punya CJ ke dalam koleksi, sebenarnya bahan-bahan pembelajaran kita nak belajar. Okay, seperti yang Cikgu Fazli menduduki exam untuk Microsoft Certified Educator kan, dengan MOS juga, Microsoft Office Specialist. Microsoft Office Specialist. Kalau kita lihat pada koleksi yang dipaparkan oleh Cikgu Fazli, memang kita rasa kagum lah. Okay, Cikgu Fazli ada kira tak berapa kos yang ada dalam MOS dengan MCE tu? Okay, dia berbeza sebenarnya. Kalau macam kita, macam saya tunjuk tadi portal MEC tu, portal MEC ni lebih ke arah kita punya professional development lah. Okay, kita nak tambah knowledge sebenarnya. Dan untuk MOS dengan MCE ni, kita nak validate kita punya kepakaran lah. Okay, mungkin sebelum ni kalau saya cakap saya ni expert PowerPoint kan. Okay, apa benda yang saya boleh tunjukkan, macam mana saya nak validatekan benda ni. Okay, so saya ambil MOS lah. So certification ni sebenarnya kena bayar sebenarnya, tapi pada bulan Jun hari tu memang diberikan percuma oleh Prodigy Learning yang berpusat di UK. Okay, so saya exam pukul 2-3 pagi lah, sanggup berjaga tengah malam sebab nak dapatkan sekeping sijil tu. Okay, dia beza antara certified dan juga ni sebenarnya, certified dengan pembelajaran kendiri antara certified learning. Betul. Sebenarnya program-program yang ditawarkan oleh jenama pendidikan seperti Microsoft, Google, daripada Apple, daripada Wakelet sendiri, banyak sangat jenama pendidikan. Bukan maksudnya kita perlu masuk semua. Maksudnya bukan semua betul. Kita perlu sertai. Kita perlu pilihlah mana yang sesuai dengan kita. Mana yang orang kata ngam dengan kita lah. Kalau Microsoft ngam dengan kita, kita ambil lah MEC, MCE, MOS dan sebagainya. Tapi itulah saya sebenarnya, kalau cikgu nak masuk okay, macam Apple Teacher, Google Certified Educator, kemudian Microsoft Innovative Educator, itu merupakan community sebenarnya So kalau community tu cikgu nak join semua pun boleh. Sebab macam saya pun, saya join ketiga-tiga tu semua saya join juga. Sebab kita boleh guna pelbagai teknologi untuk murid kita sebenarnya. Dan untuk kita punya
macam kita nak certify kita punya skills tu, kita boleh fokus lah ke arah mana yang kita nak sebenarnya. Betul. Okay, kita dah tiba ke sesi Q&A. Okay, kepada para pendidik, guru-guru yang bersama dengan kita, bolehlah kemukakan pertanyaan anda di ruangan YouTube live chat. Okay, sila kemukakan kepada Encik Haria dan Cikgu Fazli, bersedia untuk menjawab soalan anda semua. Okay, kita saya rasa ada satu soalan daripada Cikgu Surya Muti. Dia tanya, salam sejahtera, boleh tak kita integrate Wakelet dengan Flipgrid? Okay, jawapannya boleh kita boleh add collection dia. Mungkin Cikgu Yu boleh naikkanlah sebab saya tunjukkan macam mana nak add ni. Okay, okay. Baik. Okay, contohnya saya patah balik lah. Okay. Okay, ini contohnya wakelet saya. Okay, collection saya iaitu Hour of Code. So mungkin saya boleh nak tambah, okay, daripada video-video Flipgrid. So saya just edit, okay, dan kita tambah dekat sini. Okay, kita ada kat sini apps ni, kita boleh video daripada Flipgrid. Okay. So kat sini kosong lah sebab saya tengah pakai kameranya. Okay. Soalan seterusnya daripada Cikgu Zaida Sulaiman. Saya baru menggunakan aplikasi Wakelet dalam PDPR. Ianya sangat menarik. Tapi saya nak tahu macam mana nak buat bookmark. Silakan Cikgu Fazli ataupun Cik Harin. Siapa nak jawab ni? Okay. Bookmark, saya tak biasa lagi add bookmark sebenarnya. Tapi sebenarnya kita boleh add bookmark dalam kita punya, okay, contohnya, okay, boleh naikkan balik tak saya punya ni? Dia punya share screen. Okay. Okay, so kita boleh. Oh, Cikgu Fazli belum share lagi Oh, ya ke? Kejap-kejap Mungkin okay, saya boleh tambah sikit lah apa-apa fautan yang pernah kita masukkan ke dalam koleksi Wakelet, dia akan automatik juga ada dalam bookmark. Maksudnya apa yang cikgu dah gunakan fautan tu boleh digunakan semula dalam koleksi lain. Cuma cari balik dalam bookmark. So, inilah. Okay, kita tambah dekat sini. Okay, so dekat sini kita ada bookmark kan? Okay. Automatik apa yang saya pernah guna sebelum ni, link dia. Okay, so saya boleh tambahkan kembalilah kat sini. Contohnya saya nak tambah Twitter ni, so saya boleh add baliklah. Okay, kat sini. So cikgu boleh add kembali bookmark tersebut. Okay, dah tak ada soalan kan? Okay, baik. Saya lihat setakat ni soalan yang dua itu sajalah. Okay, nampaknya sangat bermanfaat apa yang disampaikan oleh Encik Hadi Fitri dan juga Cikgu Fazli. Kedua-dua ni konteks yang berlainan lah. Maksudnya daripada Encik Muhammad Hari ni tentang program-program di peringkat negeri, supaya cikgu nampak apakah program yang telah dilaksanakan oleh di peringkat negeri, SSTP negeri masing-masing. Ada sahaja program yang diadakan di mana nak orang kata empower guru-guru ni dengan kursus profesional. Kemudian daripada Cikgu Fazli pula, Cikgu Fazli menerangkan tentang program-program yang cikgu-cikgu ni boleh ikuti atas inisiatif sendiri, bukannya dipaksa ataupun apa, tetapi dengan niat untuk orang kata nak tingkatkan kita punya kemahiran, kita punya knowledge demi pelajar, demi kemendagian murid. Powernya saya tiba-tiba boleh cakapnya tu. Okay. Saya lihat sekali lagi dalam ruangan live chat jika ada soalan mungkin terakhir daripada cikgu-cikgu. Adalah tadi tu cikgu yang berkaitan. Okay, baik, daripada Cikgu Noraini binti Awang. Adakah murid boleh add hasil kerja mereka pada Wakelet guru tanpa ada akaun Wakelet mereka sendiri? Okay, saya tak pernah apa collaborate lagi dengan student macam ni, tapi sebelum ni saya ada baca memang tak perlu account kan.
Okay, so they just can join the wakelet. Okay, mungkin Cikgu Yu lah boleh terangkan lebih lanjut. Okay, sebab Cikgu Yu sebenarnya lebih expert wakelet ni sebenarnya. Walaupun saya yang walaupun saya yang terawal gunakan wakelet ni, okay, tapi Cikgu Yu dia sentiasa keep on up to date lah dengan wakelet ni. Okay, baiklah, saya terus ambil jawapan daripada ambassador sendiri ya, sebab ambassador kita Cikgu Pan Cheng Kuan telah menjawab di dalam ruangan live chat. Okay, terima kasih kepada ambassador kerana mereka sangat-sangat orang kata sangat memberi sokongan lah kepada sesi webinar yang dianjurkan. Okay, so daripada Cikgu Pan dia jawab boleh gunakan invitation link dan boleh collaborate tanpa menggunakan account. Dan kami galakkan lah kalau pelajar tu lebih umur dia 13 tahun dan ke atas, lebih baiklah untuk mereka create account sendiri supaya koleksi yang mereka cipta tu hak mereka sendiri. Maksudnya tak hilang lah apa yang mereka create dan boleh digunakan sampai tingkatan 5. Katakan nak buat projek semua, apa bahan-bahan boleh digunakan, boleh dimasukkan ke dalam wakelet. Okay, baik eh. Mungkin yang ni soalan last lah, betul-betul last. Soalan terakhir untuk hari ini. Baik, daripada Cikgu Noraida binti Mustafa. Sekiranya kita tidak menggunakan background dan wakelet, adakah ia mempercepatkan lagi untuk pelajar kita membuka bahan PTBC ataupun PDTR kita yang disediakan dalam wakelet? Silakan Cik Harian mungkin jawabkan. Okey, yang ini berkaitan dengan load ataupun data yang digunakan untuk kita load sesuatu page. Memangnya apabila terlalu banyak bahan yang bergerak ataupun GIF ataupun video yang dimuat naik di dalam sesuatu canvas sama ada wakelet dan sewaktu dengannya, ia akan memakan data yang tinggi lah. Tapi kalau memang tak ada background, dia memang lebih cepat lah sebenarnya. Itu antara bagaimana penggunaan data-data dalam apa nama menghasilkan bahan PDPR kita lah. Sebab tu, tapi kadang-kadang murid ni kalau terlalu banyak nota ataupun banyak teks, dia akan bosan. Termasuklah kita yang jadi orang tua ni kalau tengok teks tadi, unless kita gunakan immersive reader biar kita dengar je. Okay kan? Betul kan Cikgu Yu eh? Betul kan Cikgu Basli? Betul, ya betul. Cik Arif. Sekarang ni pun saya minat dengan podcast. Kita dengar sahaja. Boleh buat kerja lain juga. Okay, baiklah, itu soalan yang terakhir untuk sesi pada hari ini. Baik, terima kasih pada Cik Haril dengan Cikgu Fazli kerana sudi menjawab soalan-soalan pada peserta. Okey, baiklah. Tadi saya ada memberitahu kepada peserta bahawa kita akan membuat sedikit orang kata pengumuman special announcement untuk ahli komuniti Bakat Malaysia. Apakah itu? Okey, sama-sama kita lihat dan kiraan 3, 2, 1. Ya, iaitu Minggu Community Wakelet Malaysia 2021 iaitu edisi kedua akan berlangsung dari 21 sehingga 24 Julai ini, dan hari ini kita membuka borang pendaftaran untuk cikgu-cikgu mendaftar ya. So link seperti yang kita masukkan tertera dalam skrin, dan kami akan masukkan juga pautan ke dalam live chat, dan kita akan kongsikan juga dalam FB group Wakelet Malaysia dan di mana-mana media sosial lah, dan juga pihak SSTP JPN Johor pun akan sama-sama menyebar luaskan tentang program ini, kerana program ini merupakan anjuran komuniti Wakelet Malaysia dengan kerjasama pendidik digital MY, Cikgu Guide Certified dengan GEG Johor dengan sokongan penuh daripada SSTP JPN Johor dan juga daripada Wakelet UK. Okey, sama-samalah cikgu-cikgu menyertai kami kerana kami menyediakan pelbagai sesi yang menarik khas untuk cikgu, murid, pentadbir, guru media dan sebagainya. Semua kita tapau lah orang kata. Okey, baiklah. Seterusnya. Okey, jangan lupa untuk postkan dalam media sosial selfie dan screenshot yang telah diambil ke dalam media sosial Facebook, Instagram dan ataupun Twitter. Nak menang ada tipsnya pastikan masukkan screenshot tu ada muka pembentang. Pembentang, moderator, itu lagi tinggi lah nak menang. Jangan lupa masukkan tanda pagar. Kita ada tiga tanda pagar iaitu Wakelet MY, Wakelet Malaysia, Wakelet Wave dan juga Wakelet PD. PD merupakan Professional Development dan kami akan
umumkan pemenang pada jam 8 malam ini di FB Wakil Malaysia. Siapa yang belum lagi setia kami, setia kami di FB Group Wakil Malaysia, dan anda berpeluang untuk memenangi t-shirt edisi khas Community Wakil Malaysia. Tak dijual di mana-mana tau. Okey, seterusnya, setia kami di Wakil Malaysia di Facebook. Kami dah ada kekuatan ahli seramai 2,000 orang, dan kami mungkin ada target kita nak capai tahun depan maybe dalam 5,000 orang. Okey, tak mustahil . 10,000 lah, 10. 10,000. Okey, daripada cikgu nanti 10,000 semakin tinggi target kita ni. Cikgu okay. Kita 45,000 kan, boleh 45,000, boleh tu. Okey, baik. Okay, sama-sama kita ikhtiarkan macam mana nak sebar luaskan lagi Community Wakil Malaysia ini. Saya rasa dengan bantuan daripada SSTP, Encik Haril, daripada Cikgu Fazli, MIE Fellow, okay, saya rasa tak mustahil. Okay, kemudian kami juga ada Space Community Wakil Malaysia di pautan yang tertera di skrin ini. Kita akan share juga kemudian. Okay, dan kita dah tiba di penghujung rancangan pada hari ini. Dan okay, dan link borang kehadiran tertera di skrin. Dan sebelum kita tamatkan sesi pada hari ini, ingin kita sekali lagi untuk mendengar kata-kata semangat, kata-kata akhir daripada pembentang pada hari ini. Apa kata kita mulakan dengan Encik Muhammad Hairil? Silakan Tuan. Okay. Okay, terima kasih kepada semua peserta penonton pada petang ini. Teruskan untuk membina negara bangsa. Tahniah semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Silakan Cikgu Fazli. Okay, so kepada penonton pada petang ini, saya ucapkan harapnya semua sentiasa sihat, okay, dan sentiasa jaga diri, okay. Kemudian untuk PDPR ni, okay, sentiasa usahakan yang terbaik supaya murid kita dapat yang terbaik, dan teruskan. Bagi yang belum mencuba menggunakan Wakelet ni, boleh cuba. Dan bagi yang nak dapatkan tips dan apa-apa bantuan, so boleh sertai grup Wakelet Malaysia. Okey, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih sekali lagi kepada Encik Muhammad Hairil daripada SSTP JPN Johor, dan juga Cikgu Fazli Ishak daripada SK Taman Bukit Indah Johor. Okey, baik, daripada saya ingin mengucapkan terima kasih kepada di atas kehadiran semua pada hari ini. Dan juga saya ingin memohon maaf di atas sebarang kekurangan ataupun salah silap dari segi tutur kata. Dan sehingga kita jumpa lagi pada 21 hingga 24 Julai waktu cuti sekolah, iaitu Minggu Community Wakelet Malaysia. Okey, itu sahaja. Bye-bye semua. Jumpa lagi. Okay, akhir kata, skrin ini akan dipaparkan selama 5 minit supaya para peserta dapat mendapatkan link kehadiran untuk hari ini . Okay, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Thank you.
Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya dan pelajar menggunakan Wakelet sebagai salah satu daripada aplikasi untuk berkolaborasi di antara pelajar dengan pelajar di dalam kelas dan juga untuk disebarluaskan kepada orang lain. Wakelet memang sangat membantu saya untuk menyimpan segala maklumat, berkongsi maklumat tersebut dan memberi peluang kepada murid pendidikan khas kelas saya untuk berkolaborasi. Terima kasih. Wakelet kerana menginspirasikan semua guru dan pelajar di SMP Negara. I use Wakelet to share my subject content with my students. I'm also able to organize my files into folders and weights. Wakelet membantu saya mengurus filing saya dengan lebih mantap dan sistematik. I love Wakelet.